الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cikgu Rani boleh dengar suara saya? Boleh dengar. Boleh. Alhamdulillah. Okey. Jadi sekejap saya buka kita punya poster untuk petang ni. Alright. Saya kena cancel lah. Sekejap Okey, saya stop dulu lah. Stop dulu lah. Supaya saya boleh tengok komen-komen. Okey, Cikgu Rohani selamat datang. Cikgu Rohani dari SMK Bukit Merbuk Kemaman Terengganu. Macam mana Cikgu Rohani keadaan dekat Terengganu? Kita kata sekarang macam musim terpujuh pula ya. Walaupun kita dah masuk bulan, nak masuk bulan tiga dah. Bila sekarang tengah dekat ulu Terengganu memang sedang banjir. Saya pun tengah berdebar-debar ni sebab takut air kan. Sekarang ni pun hari ni sekarang ni tengah hujan tu. Hujan tidak berhenti kan cikgu kan? Itulah saya pun telefon parent saya ada di Kelantan. Hujan pun masih tak berhenti. Jadi moga kita doakan baik-baik saja. Okey, kita tengok siapa yang ada di ruangan komen. Okey, penonton-penonton kita pada petang ini selamat datang. Dan kita minta untuk komen dan maklum tuliskan cikgu datang daripada sekolah mana, negeri mana. Alright, so kita ada tengok komen yang pertama. Yang pertama pada petang ni, Cikgu Bu Ahli. Selamat petang Cikgu Bu Ahli. Alright, Cikgu Bu daripada mana? Cikgu Rin Ina. Okay, Waalaikumsalam. Selamat petang. Okay, kalau ada bukan-bukan guru pun, saya bahasakan guru lah. Tak apalah, semua orang boleh jadi guru. Okay, guru di rumah. Okay, kita tak tahulah. Alright. Okay, Waalaikumsalam Cikgu Zuria. Okay, daripada SMK Bukit Gambir, Pulau Pinang. Utara ni. Cikgu Bu Ahli, selamat petang. Okay, Kak Chomel 11. Waalaikumsalam dan selamat petang. Cikgu Haryati daripada Limbang, Sarawak. Okey, jauh daripada Limbang. Okey, selamat petang Cikgu Nazri Isa. Cikgu Mariam Sulaiman, selamat bersiaran. Alright. Okey, macam mana keadaan di Terengganu? Okey, kita doakan baik-baik saja di sebelah pantai timur. Okey. Siren dah berbunyi di Empangan Kenyir. Okey, sebenarnya Chinese New Year hari tu saya baru sempat ke Terengganu. Kebetulan balik kampung di Kelantan. Okey, Cikgu Bu Ahli daripada Johor. Okey, di selatan. Waalaikumsalam Cikgu Nur Majdiah. Alright, Waalaikumsalam Cikgu. Ni Cikgu Nur Majdiah ni yang duduk WhatsApp saya daripada Perlis ni. Okey, terima kasih Cikgu join. Okey, Akak Comel kita dari SK Perdana Jaya. Okey, SS19 Subang Jaya. Okey, Waalaikumsalam Cikgu Salina dari SK Cenur, Maran, Pahang.
Okey eh, cikgu-cikgu, pada petang ini kita nak santai-santai saja. Sebenarnya ini sangat ad hoc eh. Sangat ad hoc. Saya pun mencuri-curi masa untuk buat sesi ni. Okey. Dan Cikgu Rohani merupakan seorang pengguna Microsoft Surface yang baru. Betul tak Cikgu Rohani? Berapa hari baru terima Surface? Baru okay. Seminggu saya pun tak banyak, tak explore banyak lagi tentang Surface ni. Seminggu eh Cikgu. Seminggu baru terima Surface dan sebenarnya saya duduk WhatsApp-WhatsApp lah dengan Cikgu Rohani, betul? Kita duduk WhatsApp-WhatsApp, kita Cikgu Rohani bertanya, lepas tu bertanya-tanya, saya menjawab mana yang saya tahu, kita kongsi dan kita add masuk Surface Family Group support Cikgu Aman. Okay, dan Cikgu Rohani kata dia baru nak belajar berkenaan dengan OneNote. Jadi saya kata why not Cikgu Rohani join saya petang ni? Kalau keadaan anak-anak mengizinkan pada petang ni, kita boleh go through, kita buat hands on. Okay, so tahniah Cikgu Rohani daripada Cikgu Aman sebab ingin belajar. Okay, kita belajar simple-simple sahaja petang ni. Nanti kita kupas, kita korek rahsia Cikgu Rohani. Kenapa Cikgu Rohani memilih Surface? Microsoft Surface. Lama sebenarnya saya berkontak dengan Cikgu Rohani daripada tahun lepas lagi Cikgu Rohani. Masih setia. Akhirnya pada bulan 2, 2022 keputusan memihak kepada Surface. Nanti kita tanya dalam selingan kenapa Cikgu Rohani memilih Surface. Okey, seronok betul belajar pada petang ni. Okey, cikgu-cikgu, saya nak tanya, cikgu-cikgu boleh tak tekan link form ataupun tidak boleh? Boleh tak tekan link form itu? Kalau tidak boleh, saya copy paste link ke YouTube. Boleh ke? Sebab selalu da'i yang tolong saya untuk pass form. Boleh tak cikgu-cikgu yang bersama dengan kita untuk isi form yang saya letak? Alright, saya bagi link pada Cikgu Aman eh. Alright Cikgu Aman. Okay. Okay, kenapa penting link eh? Cikgu-cikgu boleh isi kehadiran di dalam link tersebut. Okay, dan cikgu-cikgu dapat SPL KPM eh. Petani santai-santai pun dapat SPL KPM. Alright. Dan kita ada 4 cabutan bertuah pada petang ini. Alright. Okey, Padu eh. Hai Siti. Okey, Waalaikumsalam Cikgu Mazlina Tukiman. Okey, Dr. Su. Waalaikumsalam. Okey, petang malam ni jangan lupa siaran bersama Dr. Su pula untuk belajar seterusnya. Okey, boleh share ke Facebook sekali. Okey, nanti Cikgu Aman tolong share ya. Alright. Tak boleh eh, tak apa. Nanti Cikgu Aman letak. Alright, nanti boleh isi. Nanti kita akan putar roda. Kita tengok siapa yang bertuah pada petang ini. Alright. Jadi saya rasa kita boleh teruskan sedikit introduction berkenaan dengan OneNote. Okay, sesuai dengan topik kita pada hari ini. Okay, Cikgu Rohani. Langkah pertama untuk kita berdigital in. Okay, boleh nampak paparan saya? Boleh? Boleh Cikgu Rohani? Boleh nampak. Boleh eh? Okay. Langkah pertama untuk kita berdigital in. Okay, semestinya cikgu memerlukan device. Okay, tak kiralah device apa pun yang cikgu gunakan. Asalkan cikgu boleh menulis. Okay, bila kita sebut menulis. Bila kita sebut menulis, ada pelbagai pilihan device yang cikgu boleh pilih. Macam saya sekarang ni saya tengah live. Okay, saya hanya ada satu device sahaja. Sebenarnya saya tak ada device lain eh. Memang kalau cikgu boleh nampak yang saya angkat ini adalah Microsoft Surface. Ini adalah Microsoft Surface yang mana cikgu-cikgu boleh cabut cikgu punya keyboard. Tapi saya tak cabut lah sekarang ni. Okay, dan cikgu perlukan pen. Digital pen. Kita tak panggil dah marker pen. Kita dah tidak perlu marker pen. Tapi kita ambil digital pen. Okay, digital pen. Dan cikgu boleh conteng pada cikgu punya device. Okay. Jadi cikgu-cikgu untuk kita conteng, di mana? Aplikasi apa yang kita boleh conteng? Mana yang mudah? Mana yang simple untuk cikgu-cikgu? Okey, saya rasa saya nak tunjuk kepada cikgu-cikgu. Saya share entire screen. Beberapa pilihan untuk cikgu menconteng. Kita guna perkataan menconteng eh. Dia ada beberapa pilihan. Jadi saya akan share screen. Saya punya entire screen. Okey. Okey, so sekarang ni jangan pening eh.
Salah satu option yang pertama yang mungkin semua orang familiar adalah Microsoft Whiteboard. Okay. Nampak whiteboard warna putih biru kat sini? Boleh nampak? Boleh? Cikgu Rani boleh? Boleh nampak. Okey. Ini adalah Microsoft Whiteboard. Maksudnya cikgu, kita dah tak perlulah papan putih yang melekat dekat dalam dinding kelas tu, kita dah tak perlu kat situ. Kita perlu Microsoft Whiteboard kita. Jadi cikgu hanya perlu tekan Microsoft Whiteboard dan cikgu boleh berconteng dekat sini. Cikgu boleh berkarya, boleh mengajar dekat sini. Okey, ini adalah Microsoft Whiteboard saya. Microsoft Whiteboard. Okey, cikgu nampak eh, saya boleh conteng. Alright, sekejap eh. Ini Microsoft Whiteboard saya. Okey. Dan kalau kita tengok, cikgu boleh zoom out, zoom in. Ke mana-mana sahaja cikgu boleh. Ini adalah Microsoft Whiteboard kita. Okey. Dan paparan kita cikgu boleh setting lah dia punya page cikgu nak macam mana. Okey. Cuba kita tengok apa yang kita ada dekat bawah. Kita ada pelbagai jenis pen. Cikgu boleh pilih sahaja. Cikgu nak yang warna-warni. Ini adalah favorite pelajar. Cikgu nak ketebalan dia. Okey, ketebalan lebih tinggi. Ketebalan. Cikgu nak lagi tebal, tak puas hati, ketebalan. Tak apa, di dalam kelas kalau pelajar tak nampak, kita boleh zoom in. Okey, dan cikgu nak menulis. Contoh, saya mengajar matematik. Okey, tebal sangatlah. Okey, kita kurangkan. Saya akan tunjuk perbezaan antara Microsoft Whiteboard dengan OneNote. Dan kenapa saya pilih OneNote? Whiteboard pun okey. Tapi ada sebab kenapa saya pilih OneNote. Alright, dan dekat bawah cikgu ada eraser. Okey, eraser ni cikgu boleh guna untuk padam lah. Nampak eh, saya padam. Kalau tak nak guna eraser pada screen, cikgu boleh. Kalau cikgu menggunakan surface pen, dia sangat selesa sebab kita ada eraser dekat bawah pen ni. Jadi cikgu tengok lah. Saya pegang saya punya pen, terbalikkan dia dan saya sentuh, maka saya boleh terus padam. Jadi benda ni sangat senang. Sebab saya rasa kalau saya pergi ke kelas biasanya saya suka berwarna-warni. Paling tidak pun kita perlukan pen hitam, biru dan merah. Jadi kita nak pegang tiga pen tau. Kita nak pegang tiga pen. Cikgu bayangkan tiga pen. Lepas tu bila kita guna, kita nak tukar warna, kita akan tutup dulu sebab kita tak naklah dia habis dakwat kan. Jadi kita macam kacau. Tapi ni cikgu satu pen saja. Cikgu nak warna hitam. Okey, setting hitam. Pilih hitam dekat bawah ni. Alright, pilih warna hitam. Pilih setting warna merah. Kita boleh pilih merah. Tukar hitam. Kenapa yang ni dia tak keluar ni? Sebab dia ada rainbow pen tu tak hilang dia tu. Lama dah saya tak buka whiteboard ni sebenarnya. Okey, biru merah. Jadi kat situ cikgu dah ada berapa pen. Banyak dah kat situ. Okey, dan dekat whiteboard pun kita ada ruler. Okey, sekarang ni kita berdigital in, maksudnya cikgu conteng tau. Nak conteng macam mana. Cikgu nak masuk, cikgu nak add sticker, cikgu nak masuk picture, semua boleh. Okey, tetapi apa yang saya perasan kalau saya tak mempunyai internet, whiteboard ini saya tak boleh buka dan saya tak boleh create new whiteboard. Kalau saya tidak mempunyai internet ataupun internet saya tidak mempunyai internet lah. Okey, semalam saya dah test kalau saya tidak mempunyai internet, saya tidak boleh buka whiteboard saya dan saya tak boleh create new whiteboard. Dia akan minta internet connection. Itu adalah untuk whiteboard. Ini contoh sebelum ni saya bermula dengan Surface, saya bermula menggunakan Microsoft Whiteboard. Ini antara hasil-hasil mind map saya semasa saya mengajar di dalam kelas. Saya menggunakan LCD. Ini adalah antara hasil-hasil yang saya tunjuk kepada pelajar. Okey, kelas pertama saya tunjuk, saya buat dengan pelajar. Kelas kedua saya dah tak perlu nak tulis dah. Saya terus highlight sahaja. Sama juga dengan kelas ketiga. Kita tidak perlu untuk repeat perkara yang sama, tetapi kita boleh highlight perkara-perkara yang penting dan menjimatkan masa dan semestinya menjimatkan tenaga sebab penat kan, bercakap banyak kali, ulang banyak kali, kita penat. Ini antara contoh saya menggunakan whiteboard. Okey cikgu. So sekarang selesai berkenaan whiteboard. Okey, cikgu boleh guna whiteboard, tak ada masalah cikgu boleh guna. Okey, sekarang saya nak tunjukkan OneNote kepada cikgu. Okey, OneNote. Okey, OneNote. Ini adalah OneNote for Windows 10. Alright. OneNote for Windows 10.
Okey, ini antara wanut-wanut sebelah kiri eh. Tak apa cikgu, poster tu nampak separuh pun cikgu boleh tengok. Belah kiri dulu, ini antara wanut yang saya ada lah. Okey, kalau minggu lepas saya bersiaran berkenaan dengan kelas notebook. Okey, kelas notebook dia dia lebih complicated sikit lah. Okey, lebih complicated sedikit berbanding wanut. Kita cuba, kita baby step, kita reverse balik. Kita mula dengan OneNote. Okey, cikgu Rohani OneNote. Cikgu boleh download daripada Microsoft Store. Okey, Microsoft Store. Microsoft Store tu dekat mana? Cikgu type saja Microsoft Store. Okey, Microsoft Store. Alright. Alright. Okey, dekat Microsoft Store cikgu boleh type OneNote for Windows 10. Alright. Ini adalah Microsoft Store. Okey, kebanyakan device biasanya laptop dia dah ada OneNote. Okey, kalau tak ada cikgu boleh download. Hanya menggunakan email personal sahaja. Jangan guna email organisation eh. Okey, dekat Microsoft Store ni macam Play Store kita. Cikgu just type dan cikgu install sahaja. Tapi sebab saya dah ada, saya tak perlu nak install lah. Okey. Alright, notebook. Okey, ini antara notebook yang cikgu boleh create. Maksudnya cikgu Rohani boleh masukkan buku-buku di dalam kita punya notebook kita. Alright, di dalam OneNote. Okey, so kita nak mula berkenaan dengan OneNote. Okey, nampak? Sekarang ni saya punya slide sebenarnya berada pada OneNote dan saya boleh conteng. Itu sebab kita suka, kenapa kita suka menggunakan Microsoft Surface dan Surface Pen semasa berdigital in. Sangat selesa. Okey. Alright. So, apa itu OneNote sebenarnya? Apa tu sebenarnya OneNote? Kita selalu dengar ramai sebenarnya dah tahu. Saya tahu ramai yang dah tahu. Tapi ramai lagi yang tengah explore, yang mungkin tengah berfikir, perlu ke dia mencari device untuk berdigital in, perlu ke tidak? Kita tak tahu keadaan semasa bila kita buka. Sekarang ni dah buka di sekolah, kita tak tahu si baru nanti tahun 2020. Walaupun kita ke arah endemik. Jadi walaupun cikgu masih keliru, cikgu boleh bersama dengan kita pada petang ini dan kita nak bantu juga cikgu Rohani untuk mengetahui apa itu OneNote itu sebenarnya. Okey, OneNote adalah paparan di sebelah kanan saya ini. Cikgu nampak itu adalah OneNote. Dengan satu klik mouse sahaja ataupun satu touch screen, cikgu dah boleh dapat semua bahan cikgu yang secara tersusun, secara sistematik dalam OneNote. Kita dah tidak perlukan buku-buku yang banyak ni. Kita dah tak perlu dah buku teks. Bukan kata kita tak perlu buku teks, tidak. Kita ada buku teks digital. Jadi cikgu masukkan di dalam OneNote supaya dalam kelas cikgu boleh bawa Surface cikgu, cikgu boleh bawa tablet cikgu, boleh bawa laptop cikgu dan bawa LCD. Kenapa? Sebab pengajaran cikgu akan jauh lebih mudah. Lebih tersusun, lebih sistematik, lebih simple, memang lebih senang. Okey, supaya cikgu boleh pindahkan buku-buku cikgu kepada bentuk online, secara digital supaya kita boleh berdigital in. Okey, kenapa kita perlu berdigital in sebenarnya? Sebab pelajar dia lebih tertarik kepada penggunaan digital berbanding 100% secara tradisional. Kita boleh selang-selikan mengikut objektif kita dan sebagainya. Okey, OneNote. Cikgu boleh pindahkan apa sahaja bahan cikgu. Okey, sama ada PDF, Word, PowerPoint ke dalam OneNote. Cikgu boleh pindah semua masuk OneNote. Kan senang? Kan cikgu punya buku teks, cikgu Rohani buku teks sekarang dalam bentuk digital, dalam bentuk PDF, betul tak? Betul. Okey. Kalau sebelum ni kita PDPR, cikgu Rohani PDPR, cikgu Rohani menggunakan PDF buku teks untuk mengajar. Ya, betul-betul. Kan? Jadi conteng pada lupa untuk saya mengalalukan cikgu Rohani untuk memberi sedikit excited nak terang Sekali lagi kita minta cikgu Rohani untuk beri macam mana situasi cikgu Rohani sebelum ini. Okey, semasa PDPR sebelum Cikgu Rohani memiliki Surface. Sekali kita dengar tadi Cikgu Rohani kata semua dalam bentuk PDF. Jadi cikgu-cikgu mungkin ramai lagi yang masih menconteng menggunakan PDF sahaja.
Okay. Why not daripada banyak-banyak PDF cikgu tu, daripada satu, kalau cikgu mengajar beberapa subjek kan, dah berapa PDF. Cara susun tu baiklah kita masukkan ke dalam OneNote. Lebih senang. Lebih sistematik. Selagi kita tengok macam mana kita nak masukkan bahan di dalam OneNote kita. Alright. Okay, apa lagi tujuan OneNote? Supaya semasa kelas online, alright, semasa kelas online, cikgu boleh gunakan OneNote sebagai papan putih digital. Kita dah tak perlu dah nak cari, ada setengah tu dia buat word kosong sebagai PDF kosong, banyak-banyak page untuk dia menconteng. Kita tak perlu dah buat macam tu. Kita hanya buka OneNote kita, kita ada buku teks kita. Buku teks kita di sini. Jadi cikgu terus tulis di sini. Cikgu mengajar di sini. Cikgu boleh jangan nampak kecil lah paparan dia. Tidak cikgu. Cikgu nampak ni cikgu nampak yang arrow kanan atas ni, ini adalah untuk maximizekan, besarkan kita punya screen. Jadi tak ada masalah dekat situ. Okey. Sekarang ni, cikgu, sekarang ni dah tak ada kelas online ataupun kita hybrid. Kita ada dua-dua, ada yang di rumah, ada yang di sekolah. Disebabkan ada dua-dua, kita nak cater dua-dua group. Okey. Kita nak kata dua-dua group. Satu kat rumah, satu dekat sekolah. Kenapa kita tak nak buat sekaligus je? Okey, kalau cikgu mempunyai peranti digital aid, dan cikgu boleh pinjam LCD sekolah. Okey, cikgu boleh miliki LCD sendiri. Tak ada masalah. Saya pun ada LCD saya sendiri. Okey, supaya mudah untuk kita. Kita suka hati kita guna bila kan? Okey, cikgu boleh bawa LCD ke dalam kelas. Okey, bebaskan diri cikgu daripada wire. Tak perlu wire. Okey, kalau kita guna surface, kita tak perlu berada melekat pada LCD kita. Kita boleh bebas pergi meja belakang dekat pelajar, meja depan, meja tengah, kita bebas dengan surface. Dan papan putih cikgu masih lagi OneNote. Kita tidak perlu dah menggunakan papan putih di dalam kelas. Penatlah kita nak padam-padam. Nanti kita bawa projektor ke kelas seterusnya, kita boleh papar yang sama. Boleh buat pengukuhan. Okey, itu adalah OneNote. Okey, apa itu OneNote at a glance? Kita ada apa? Kita organize. Ini yang saya rasa poin paling utama dalam OneNote. Cikgu boleh susun notebook cikgu, section dengan page. Ada tiga bahagian. Satu, dua, tiga. Sat lagi kita tengok macam mana kita nak create notebook, section dengan page. Alright, kita boleh buat to do, cikgu boleh tag. Alright, cikgu boleh draw. Ini penting, sangat penting untuk kita-kita cikgu. Kalau kita tak boleh draw dengan mudah, dengan senang, bermakna kerja kita masih belum senang. Kalau nak mudah, ada cara dia macam mana nak mudah. Okay, kita boleh tambah media. Cikgu boleh record audio. Okey, cara untuk record audio saya ada tunjuk minggu lepas, tapi petang ni kita boleh buat juga sikit. Jadi cikgu boleh masukkan online videos dan cikgu boleh add file cikgu. Okey, kita boleh clip and save. Alright. Saya pernah juga saya menaip di OneNote dan saya print sebagai PDF. Boleh juga cikgu. Dan kita boleh share. Alright, inilah OneNote. Nampak OneNote. Nama dia satu je. Satu nota. OneNote. Tapi banyak 1001 dia punya kelebihan. Dan OneNote ini sebenarnya tidak terhad. Dia lari sana. Ini OneNote Scroll saja dan cikgu zoom. Mudah kalau cikgu pakai device yang boleh touch screen, yang boleh cabut keyboard sebagai contoh Microsoft Surface. Okey, OneNote ni dia sesuai dengan semua device peranti yang berbeza. Okey cikgu, macam kenapa saya highlight kat sini? Sebab pelajar saya banyak guna phone, Android. Okey, pelajar saya ada juga guna tablet. Tablet lainlah. Okey, tak ada masalah. OneNote masih boleh digunakan. Cuma dia ada perbezaan sedikitlah apa function yang ada. Contoh ruler. Okey, ruler. Pada tablet Android dia tak ada ruler. Okey, dia ada beberapa function dan ada yang cikgu tak boleh create class notebook. Okey, itulah fungsi-fungsi berbeza. Tapi kalau cikgu memiliki Windows, peranti
ber-IOS-kan Windows macam saya sekarang. Saya menggunakan Microsoft Surface. Terbalik dah. Ha, boleh nampak? Okey. Jadi semua features memang ada. Lengkap. Alright. Okey. Itu alat introduction saya. Alright. Jadi seterusnya saya stop screen dulu. Kita nak baru nak berkenalan dengan tetamu jemputan kita pada petang ini. Okey, cikgu-cikgu, sebenarnya kan saya tanya Cikgu Rohani tadi sebab duk WhatsApp dengan dia kan. Saya tanya dia pukul 1.38 tadi kan. Betul tak Cikgu Rohani? 1.38 lebih kurang kan. Tanya Cikgu Rohani, jomlah petang ni kita buat live, kita sambil-sambil belajar macam mana Cikgu Rohani nak guna OneNote. Tu Cikgu Rohani kata sekali jawab je. Boleh, on. So kita on. Alright sis, sambil-sambil tu kita tengok komen kita sebelum Cikgu Rohani untuk introduction. Kita tengok siapa. Alright. Dah boleh ke link? Boleh dah? Boleh eh. Saya rasa Cikgu Bu dengan Cikgu Siti Nur boleh guna. Okey, kalau guna Microsoft Whiteboard perlu ada internet connection. Saya try macam tu. Kalau saya off internet, saya tak ada internet, Whiteboard tak bagi saya buka. Tapi kalau OneNote, bahan yang dah sedia ada dalam OneNote, okey cikgu, bahan yang ada dalam OneNote, dia memang dah lekat dalam tu. Tak ada internet pun cikgu masih boleh buka. Dan cikgu masih boleh conteng pada OneNote. Ini yang saya memang dah cuba semalam. Alright. Okey, waalaikumsalam Cikgu Tan, Nur, Cikgu Nur Azlan. Terima kasih. Cikgu Aman, terima kasih eh. Okey, waalaikumsalam Cikgu Wan Nur Sabira. Ha, ni kawan Cikgu Ani, Cikgu Rohani ni, Kak Ani. Okey, selagi kita berkenalan dengan Cikgu Rohani. Siapakah beliau? Cikgu Jaida, waalaikumsalam Cikgu Nik Noraini. Waalaikumsalam Cikgu Nur Hayati. Waalaikumsalam. Saya nak tanya dalam OneNote boleh juga guna jangka lukis tak? Okey, kita tak ada jangka lukis, kita hanya ada ruler. Tetapi jangka lukis kita ada aplikasi seperti CleverMac. Okey, cikgu boleh share screen dengan pelajar dan cikgu boleh gunalah. Alright. Ya, saya percaya, saya setuju 100%. OneNote memang salah satu apps yang terbaik untuk PDPR. Dia sangat mudah untuk ditadbir, sangat senang. Tak kira pada peringkat umur. Memang sangat senang. Okey. Salam kebersamaan. Alright. Okey, kita berhenti kat situ dulu. Okey, Cikgu Rohani. Kita nak berkenalan dulu dengan Cikgu Rohani eh. Cikgu Rohani ni berasal daripada mana? Mengajar dekat mana? Dah berapa lama Cikgu Rohani mengajar? Subjek apa? Dan apa sahaja Cikgu Rohani nak kongsikan? Kita persilakan penonton semua. Cikgu Rohani dari SMK Bukit Mentuk ke Mamang. Ganu, orang Ganu kita ke? Okey, persilakan Cikgu Rohani. Terima kasih Cikgu Shakira. Nama saya Cikgu Rohani. Saya dari Sekolah Menengah Bukit Mentuk Kemaman Terengganu dan saya dah mengajar hampir 26 tahun lah. Dan tak lama lagi saya bersara, lebih kurang 3 ke 4 tahun lagi. Okey. Ini kita kena stop kejap eh. Kita pause kejap. Lagi 3 4 tahun. Masih nak memiliki satu device yang kita kata modern laptop yang paling trending, yang paling latest, yang penting paling memudahkan. Okey, 3-4 tahun lagi dah nak pension tapi masih lagi memilih untuk berdigitalin. Okey, sambung Cikgu Rohani. Nanti kita tanya kenapa. Okey, saya berminat nak beli Surface ni sebab dianya ringan dan saya rasa mudah nak digunakan dalam kelas. Sebelum ni PDPR saya gunakan PowerPoint, sepenuhnya PowerPoint. Jadi bila saya tengok Cikgu Shakira buat TikTok semua tu gunakan OneNote, saya rasa lebih seronok dan saya percaya kalau saya buat pun saya boleh tarik minat student saya. Sebab PowerPoint dia ambil masa yang lama. Jadi macam OneNote ni guna PDF, kita conteng, lepas tu kala-kala. Jadi sesuai lah. Sebab tu saya rasa saya perlulah. Saya perlu belilah benda ni dan saya perlu belajar. Okay. Cikgu Rohani menggunakan PowerPoint kira sebelum ni pakai laptop lah. Pakai laptop. Macam mana Cikgu Rohani menulis menggunakan drawing tablet?
Bukan bukan. Saya guna guna macam mana? Guna mouse. Guna mouse lah, guna insert yang macam itulah. Guna animasi kan dia lambat lah. Animasi. Maksudnya Cikgu Rohani memerlukan untuk buat slide lah kan? Betul tak? Ya, banyak masa lah saya banyak gunakan. Masa, betul. Nak menarikkan saya punya PowerPoint, saya perlukan masa. Nak ada preparation sebelum kelas tu kita macam tak boleh nak jalan terus, kita kena macam kena spend masa. Okey. Saya lagi Cikgu Rohani boleh tengok macam mana kita boleh masukkan bahan-bahan di dalam OneNote, dan macam mungkin dah tak perlu dah untuk kita ada masa sebelum untuk prepare. Just tambah-tambah dengan sekarang ni kan banyak aplikasi yang menarik macam Wheels of Name, kita buat quiz dengan pelajar kan. Alright. Okey, tahniah Cikgu Rohani sebab telah membuat satu keputusan yang walaupun lagi 4 tahun dah nak pencen, jauh lagi perjalanan saya dalam bidang pendidikan ni nak mengejar ke arah. Alhamdulillah panjang umur kan, insyaAllah sempat pencen. Dan Cikgu Rohani dia memilih untuk memiliki Microsoft Surface untuk dia merasai keseronokan di 4 tahun terakhir perkhidmatan beliau. Berdigital in dan seronok untuk mengajar. Okey, itu saya percaya untuk seronok mengajar tu adalah impian semua guru sebenarnya. Okey, maka sekarang kita akan pergi kepada OneNote. Macam mana kita nak guna OneNote? Apa yang kita ada dalam OneNote? Okey, Cikgu Rohani boleh nampak paparan? Boleh? Paparan screen. Okey, ini alright, kita pergi kepada home dulu. Okay, yang list kiri ni tak apa. Itu adalah saya punya notebook. Okay, kita tengok daripada atas. Kita start dia seru-seru. Okay, Cikgu Rohani dekat atas ni home lah. Home ni kita boleh tengok segala kita punya buku. Okay, ni buku banyak-banyak lah. Apa saja yang cikgu nak masukkan. Okay, jadi home ni kita sentuh dulu. Macam mana cikgu nak tambah buku? Okay, Cikgu Rohani mengajar subjek apa? Matematik. Oh, samalah kita. Cikgu matematik ni memang kena ada pen. Baru puas hati, betul tak? Cikgu Rohani, tingkatan betul. Berapa Cikgu Rohani mengajar? Saya mengajar tingkatan 3, 2, 1. Tingkatan 3, 2, 1. Tak lama lagi dah nak ada PT3 kan? Ada tahun ni ada PT3. Bila exam tu berfokus sikit. Okay, jadi Cikgu Rohani apa Cikgu Rohani boleh buat? Cikgu Rohani boleh add notebook. Okay, add notebook. Alright. Okay, notebook kita Ya, sayang. Alright. So, dekat OneNote ni, cikgu boleh log in. Apa-apa email saja cikgu boleh log in. Cikgu boleh tambah Gmail personal, cikgu boleh tambah Gmail MOE, tak ada masalah. Okay, bila cikgu log in tersebut, macam saya pakai semua email lah dalam ni. Semua ni daripada email yang pelbagai. Jadi dia terus letak di saya punya device, saya punya surface. Jadi contoh Cikgu Rohani tadi, maaf tadi ada selingan. Contoh saya pilih untuk pakai Gmail. Alright. Contoh kelas matematik. Mungkin Cikgu Rohani nak divide ikut kelas supaya senang. Sebab setiap kelas dia ada progress yang berbeza, hari yang berbeza. Kelas matematik tingkatan 3. Cikgu Rohani create, cikgu pilih email mana yang cikgu. Biasa kalau nak MOE, MOE pun boleh, tak ada masalah. Okay. So cikgu create notebook. Notebook tu macam buku lah ataupun mungkin folder, bergantung kepada cikgu nak fikir macam mana. It depend. Alright. So sekarang kita dah buka. Cikgu Rohani boleh nampak notebook kelas matematik tingkatan 3 kat sini? Nampak. Okay. Jadi kat sini kita pergi kepada section. Section ni cikgu boleh tambah. Banyak mana cikgu nak tambah tak ada masalah. Dia unlimited. Tu yang paling best. Okay. Mungkin dekat sini Cikgu Rohani nak tulis topik satu. Topik satu. Okay. Lepas tu kita nak pergi lagi. Kita nak subtopik. Mungkin nak senang 1.1. Kan kita nak go through 1.1. 1.2. 1.3. Jadi di sinilah kita letak bahan-bahan yang kita nak mengajar nanti. Alright, macam mana nak letak Cikgu Rohani, cikgu. Cikgu pergi kepada papan insert di atas. Kita pergi kepada print out. Dekat insert ni kita ada table. Macam biasalah cikgu boleh buat table. Sama je macam Word. Saya percaya ramai kita dah biasalah. Okay, cikgu boleh masuk file. Okay, tapi masuk file ni
Kalau kita nak conteng, kita pilih print out. Kenapa kita pilih print out? Sebab kita nak dia secara image. Contoh, katakan ini adalah cikgu punya cikgu punya buku teks. Alright, cikgu punya buku teks. Maka inilah saya punya buku teks tadi. Bahagian 1.1. Okay, jadi dia dah jadi secara image. Okay, kenapa dia jadi image? Supaya cikgu boleh besarkan. Pelajar boleh nampak. Okay, jadi image supaya cikgu boleh conteng. Okay, highlight cikgu nak highlight. Alright, dan kalau cikgu nak conteng, okay, cikgu nak bagi contoh, example. Cikgu boleh tulis di sebelah kanan ni. Nampak ada ruangan kanan ni. Example. Ke mana-mana cikgu boleh besar lagi, tak muat lagi. Okay, cikgu boleh ke kanan lagi. Nampak di luar PDF file tersebut cikgu boleh conteng. Sebab tu kita memilih untuk print out. Jadi cikgu boleh masukkan, cikgu boleh letak conteng example secara on the spot. Kadang-kadang kita cikgu ni kita banyak nak pengukuhan. Jadi example tu boleh datang secara on the spot. Kita bagi soalan soal example mengikut peringkat. Jadi kita letak di sebelah kanan. Okay. Di sini saya nak tunjuk pada cikgu. Tadi kita dah berjaya, cikgu Rahani dah boleh insert cikgu Rahani punya bahan. Tak kira lah 1.1, 1.2, masukkan bahan masing-masing. Okay. Saya nak beri cikgu satu perbandingan lah. Okay. Saya cuba untuk buka satu PDF file. Okay, cikgu Rahani try tengok saya berjaya buka tak. PDF file yang sama. Nampak tak PDF sekarang ni cikgu Rahani? Nampak OneNote OneNote. Okay, kalau macam tu saya share screen. Sebelum tu saya nak tanya dia auto save ke? Ya kalau cikgu, dia auto save. Okay. Tadi kan saya masukkan satu saat je kan dia masuk. Satu saat lah. Over sangat kan. Satu saat je lah kan sekejap. Okay. Dia tak perlukan internet yang teruk lah. Dia internet yang very simple, very tak strong pun dia masih boleh insert. Okay. Once cikgu masukkan cikgu punya PDF tu, bahan itu tersimpan. Tak ada orang. Kalau tak ada internet pun cikgu tetap boleh buka. Maksudnya kalau cikgu masuk ke kelas, katakan alah kelas saya tak ada internet lah sebab kat bilik guru je internet okey. Bila masuk kelas tak okey, cikgu masih boleh guna. Kenapa saya cakap macam tu? Sebab saya sendiri dah try. Kelas tingkat paling atas pun tak ada internet. Internet very slow, macam tak perlu connect pun saya masih boleh buka saya punya OneNote dan saya masih boleh mengajar seperti biasa. Itu bestnya pakai OneNote pada pandangan peribadi saya lah. Okay, mungkin lain orang lain dia punya minat. Okay, sekarang saya nak tunjuk perbezaan cikgu. Kalau cikgu tak menggunakan OneNote, cikgu hanya menggunakan PDF buku teks. Dia akan jadi macam ni. Saya share entire screen lah kot no. Okay, saya nak cuba buka PDF. Alright, ini PDF. Nampak tak PDF saya? Okay, PDF nampak. Yang sama cikgu nak mengajar. Okay, kalau cikgu menggunakan sekarang ni, kalau kita menggunakan Microsoft Surface kalau cikgu buka PDF, kita dah tak perlu dah Adobe Reader, kita order Adobe PDF. Kenapa? Sebab dekat Adobe, kita tak boleh conteng. Dia tak ada fungsi draw. Tetapi kalau dekat Microsoft Edge, cikgu boleh conteng. Nampak? Saya boleh pilih pen warna merah. Okey, cikgu boleh conteng. Cikgu boleh guna highlight. Okey, kita boleh guna highlight menggunakan kita punya PDF file. Okey, katakan ini adalah PDF buku teks cikgu. Tapi bila cikgu nak bagi contoh, contoh cikgu nak letak example. Okay, tiba-tiba ada idea. Okay, what is the example? Cikgu letak, cikgu conteng. Nampak tak? Ruangan yang saya conteng ni terhad. Takat sini sahaja. Tak syok cikgu. Kita kena scroll bawah. Lepas tu sekejap lagi kita nak tengok formula yang atas ni, kita kena naik atas balik. Kalau OneNote, kita boleh conteng kiri kanan. Boleh. Kita boleh tambah kita punya space. Unlimited space. Dan ini PDF. Kalau PDF, file cikgu banyak. Dia akan jadi banyak file. Satu kelas saja dah berapa PDF. Kalau semua kelas berapa PDF. The same things applies to PowerPoint. Sama je. Word ke sama je. Space cikgu terhad. Tapi kalau cikgu masukkan file cikgu pada OneNote, it is unlimited. Alright. So saya tutup saya punya Word. Okay. Kita buka OneNote. Sekarang nampak OneNote balik tak? Nampak.
Okay. Saya share tanya sikit lah. So ini adalah kelebihan OneNote yang saya rasa cikgu boleh manfaatkan. Nampak dari segi space unlimited ni. Okay. Cikgu, lepas tu kita tengok apa lagi paparan kita seterusnya. Tadi saya sebut pasal print out kan. Okay. Jadi cikgu dah pandai masukkan. Okay. Next picture. Cikgu boleh masukkan. Contoh daripada file. Alright, cikgu nak masukkan apa-apa gambar yang cikgu ada. Mungkin cikgu Rahani buat modul sendiri di OneNote, cikgu Rahani boleh letak gambar cikgu Rahani. Okay, contoh cikgu boleh masukkan gambar cikgu dekat sini. Jadi kita boleh susun aturlah gambar cikgu. Alright, katakan cikgu nak masukkan daripada kamera. Okay, tak bolehlah sebab saya tengah guna kamera. Cancel. Okay, kamera ni salah satu kelebihan kalau cikgu dalam kelas online, alright, katakan cikgu dalam kelas, cikgu nak bincang solution pelajar. Okay, pelajar ada buat solution kan? Cikgu tekan from camera, cikgu ambil surface, tablet surface tu, okay, cikgu boleh terus snap gambar buku pelajar, okay, masuk, dia terus masuk dalam OneNote, okay, katakan ini adalah hasil cikgu ambil gambar lah, okay, ni hasil pelajar. Alright, cikgu terus masuk dalam OneNote dan cikgu boleh terus share dekat LCD dekat depan dan cikgu boleh tanda. Kelebihan dia juga. Bukan ke mudah? Berbanding dengan kita bagi pen, pelajar tulis dekat depan. Tu kalau seorang, kalau ramai, masa kita dah habis dekat situ je. Jadi kita boleh ambil hasil buku pelajar. Okay. Mungkin pelajar tak ada, dia ada masalah internet ke kan. Kadang-kadang kita nak suruh dia hantar awal pun, dia tak mempunyai masa yang cukup. Jadi kita boleh ambil on the spot di dalam kelas dan kita papar di depan. Okay. Itu paparan insert. Picture. Masih lagi picture. Then from online. Okay. Cikgu boleh search apa saja yang cikgu ajar. Mungkin saya, mungkin topik graph. Okay. Saya nak tunjuk graph. Contoh graph. Kita type graph. So saya boleh masukkan mana satu gambar graph yang saya rasa saya nak. Okay, mungkin yang ini yang saya nak. Jadi dia automatik. Kita boleh, okay, nak paparan besar, cikgu besarkan cikgu punya. Ni, maximize. Jadi kita boleh tunjuk kepada pelajar. Okay, contoh kita nak tengok dia, you punya skala ni mesti betul. Satu, berapa kat sini? Satu, satu. Kita boleh tunjuk. Tak nampak, kita boleh besarkan. Okay, dan kita boleh guna kita punya calculator, kita punya ruler. Okay, especially yang inilah. Kalau matematik, even pelajar matrikulasi pun kita masih kena pesan sebab kadang mereka ni lupa. Okay. Kosong. Kita make sure you punya degree mesti 45 degree. Kalau you nak graph, you nak line, Y sama dengan X. Sebagai contoh. Okay, alamat cik madam. Cikgu tak tebal lah. Boleh tebalkan you, kita punya pen. Sangat mudah. Yang penting dia memudahkan kita supaya kerja hakiki pun kita jadi mudah. Alright, itu contoh dia. Jadi cikgu Rahani boleh insert apa saja picture. Tapi kalau kita nak insert picture online ni, dia mesti kena ada internet lah. Sebab online kan. Kalau yang biasa-biasa tu kita boleh ready awal. Macam buku PDF, buku teks, kita boleh persiap awal sebelum kelas. Okay, online video, yang ni kita masukkan link YouTube video. Jadi cikgu copy paste je lah link YouTube video masuk kat sini. Link pun sama, sama je macam kita buat dekat kita punya PowerPoint. Okay, audio. Audio ni kan, best sebenarnya. Macam sekarang saya tengah cakap ni, dia tengah record. Cikgu Rahani. Okay, kita boleh masukkan record. Mungkin cikgu ada penerangan yang cikgu nak record siap-siap. Okay, dalam cikgu punya note dan semasa kelas cikgu boleh play pun boleh juga. Okay, kalau cikgu menggunakan kelas notebook, audio ni sangat bergunalah kepada pelajar dan kepada kita. Tak apa, hari ni kita tengok OneNote sahaja dulu. Okay, so saya stop. So mana pergi saya punya audio tadi? Dia akan keluar gambar audio. Ini saya punya audio tadi. Ini audio saya tadi. So cikgu boleh tekan play lah kalau cikgu. Okay, itu audio dia lah. Cikgu tak dengar sebab saya pakai headset. Dia punya setting, kita punya setting audio petang ni. Okay, dan banyak lagi lah cikgu boleh masukkan. Nampak meeting detail, simple equation. Okay, stick.
stiker saja kita nak bagi ceria dalam kelas kan. Kita masukkan gambar selingan, cerah mata pelajar. Okey. Alright. Okey, kat situ adalah insert. Okey, sekarang kita pergi kepada draw. Kita buka page baru tadi, draw. Okey, draw. Kita ada pemadam, eraser, pen. Pen ni cikgu boleh tambah lagi. Nampak air tak cukup lah. Boleh tambah. Cikgu nak tambah pen, pencil, highlighter. Cikgu boleh tambah. Pilih warna. Okey. Saya percaya pen dengan highlighter ni adalah benda yang apa kita kata semua cikgu nak guna lah. Tak adalah tak guna. Okey. Even kita ke kelas pun kita sanggup bawa marker pen yang sangat banyak. Okey. Shape. Ini pun saya selalu guna, saya nak lukis graf, saya tak payah nak susah-susah. Okey, yang ni saya pakai highlight lah. Okey, saya pakai highlight. Kalau saya pakai pen, apa jadi? Kita tekan shape, tekan paksi X, paksi Y, cikgu terus buat macam ni. Jadi dia banyak memudahkan kita supaya nanti masuk kelas, kita tekan shape je, kita boleh terletak X dengan Y lah. Apa saya yang kita nak. Okey. Into shape. Alright, kalau tekan into shape Contoh. Alright, sekejap nampak? Into shape ni adalah di mana cikgu nak lukis. Kalau bentuk cikgu tak jadi, dia akan bagi elok lah cikgu punya bentuk. Okay, cara dia saya pun lama dah tak guna into shape ni. Sebab tak mengajar shape sangat. Nampak? Cikgu lukis dan cikgu tekan into shape lah. Kita tekan into shape, kita tengok rectangle. Terus jadi. Cikgu Rani boleh nampak Cikgu Rani? Boleh, boleh. Jadi cikgu nak lukis. Lama dah tak lukis trapezium. Dapat tak? Okey, jadi. Semua tadi saya lukis secara kita kata conteng-conteng je lah. Kita dah kelas kan, kita nak cepat juga kan. Jadi bila kita lukis macam ni, dia dah membetulkan kita punya shape menjadi lebih perfect. Kata pelajar pun, macam pandai lah cikgu lukis. Padahal kita pakai magic. Pandai lah cikgu lukis. Gitu. Okey, kita ada ruler. Ruler ni tidak terhad pada cikgu matematik. Okey, subjek apa sekalipun saya percaya OneNote akan memudahkan cikgu. Kerana kita ada draw. Kita ada draw. Sebab saya pakai into shape lagi. Okey, kita ada draw. Kita boleh lukis, kita boleh highlight, kita boleh tulis. Draw itu sangat membantu kita. Alright. So ni maths. Alright. Kita boleh masukkan equation apa yang kita nak dan dia akan boleh tolong kira lah. Okay. Gitu. Right. So ini adalah draw. Okay. Kita stop sharing sekejap. Okay Cikgu Rohani, so far okay? Kita okay. Tengok sikit komen-komen apa yang kita ada pada petang ni. Alright. Kita ada. Okey, Cikgu Haryati Cikgu Haryati dengar dia kata OneNote sangat membantu memudahkan PDPC saya. Betul. Waalaikumsalam Cikgu Syazwani. Waalaikumsalam dari Kinabatangan Sabah. Sabah. Alright, Cikgu Zahia, Cikgu Nurul Jamia hadir. Terima kasih. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih. Selamat petang Cikgu Syurina. Alright, Zulaika, Cikgu Zulaika. Waalaikumsalam Cikgu Nur Hayati, Cikgu Nur Hanim, Cikgu Suhana, Cikgu Anis, Cikgu Nabila, Cikgu Nuraini. Okey, saya bacakan semua sebagai tanda terima kasih sebab sudi bersama dengan kami pada petang ni. Cikgu Abdul Rakib, saya katakan Cikgu Rohani. Cikgu Rohani, petang ni kita share 20 orang pun tak apa. Saya cakap macam tu. Alhamdulillah sekarang ni yang live dengan kita ni ada about 550. Tirul, Cikgu Tiru, Cikgu Rusilah, Waalaikumsalam, Cikgu Tan, Cikgu Siva, Cikgu Masura, Waalaikumsalam, Cikgu Niza, Cikgu Ernie, Waalaikumsalam, selamat petang, Cikgu Wan Mazna, terima kasih Cikgu hadir, terus kekal sehingga hujung siaran. Kenapa? Sebab kita ada 4 cabutan bertuah, hadiah sponsor daripada penganjur utama kita iaitu Microsoft Malaysia. Okay, alright. Okey, Cikgu Ruzaini, Cikgu Alis. Alright. Okey, dari Kemamang juga ni. SK Further Neram 1 Kemamang. Orang Kemamang juga ni. Waalaikumsalam dari Kelantan. Okey, ajar Inggeris. Okey, saya tertarik dengan komen Cikgu teacher kita ni, Teacher Hidayah Harun.
Mengajar English, saya menggunakan OneNote bila ajar writing. Yes. Bukan sekadar writing, reading. Kalau cikgu nak highlight perkataan kan, answering question sangat berguna. Masukkan sahaja bahan di dalam OneNote. Alright. Waalaikumsalam. Okay. Cikgu dari Pekan Pahang. Cikgu Marazia. Alright. Waalaikumsalam. Okay. Belajar sepanjang hayat. Tahniah cikgu. Okay. Terbaik Cikgu Rohani. Alright. Okay. Terima kasih. Alright. Okay. Kalau guna OneNote, jimat masa. Ya, saya sangat setuju. Kita jangan sangat jimat masa kita. Kalau sebelum ni, saya pun banyak buat recording video sebenarnya. Saya buat PowerPoint, saya record dan saya upload YouTube. Tapi sejak boleh menggunakan OneNote, saya dah tak perlu buat slide. Saya mungkin kalau saya perlu record, saya hanya conteng terus di OneNote. Masukkan sahaja buku teks kan, bahan-bahan kita siap-siap. Alright. Alhamdulillah. Okay, jangan lupa untuk isi form kehadiran. Alright. Okay, memang seronok mengajar menggunakan OneNote dalam Microsoft Surface. Saya setuju sebab saya pengguna juga. Microsoft Surface memang memudahkan saya buat PDPR dan hybrid learning. Tak menyesal beli. Betul, saya setuju sebab saya pun sebelum saya memiliki Surface, saya survey. Cikgu, sebelum ni saya pakai laptop tau. Saya pakai laptop biasa. Yang mana semasa saya beli laptop tu, saya cakap kat kedai, saya nak laptop paling nipis. Itu saya punya tujuan. Saya tak nak berat-berat. Penat kita angkut barang bahu kan. And then saya pakai tablet juga. Okay, saya pakai tablet iPad. Okay, bila saya perlukan buat kerja, saya bukan friendly iPad user kot sebab saya tak pakai iPhone. Jadi saya pun nak kata reti tu taklah sebab saya tak suka benda complicated. Okay, saya tak suka benda complicated. Jadi bila saya perlu buat kerja, saya tetap kena cari laptop. Saya tak boleh bergantung kepada tablet sahaja sebab dia ada features-features yang tidak sama sebab operating system dia bukan Windows. Kita cikgu-cikgu sesuai dengan Windows sebab kita banyak buat kerja Office, Word, PowerPoint. Kita banyak buat soalan kan. Okay, jadi kita perlu Windows. Jadi laptop saya pun dah rosak. Jadi semasa saya nak survey untuk mencari device baru, saya memang survey sangat lama, berbulan-bulan lah. Segala jenis laptop 2-in-1 tablet ada, segala jenis tablet saya survey. Dan akhirnya sampai pening kepala Cikgu Rohani, migraine. Survey sebab kita duit kita tak nak sia-sia. Itu kita punya niat lah kan. Kita nak beli device yang boleh membantukan kita. Okay. Akhirnya saya pilih untuk memiliki Surface. Jadi memiliki Surface. Surface tu banyak membantu kita. Alright. Jadi kalau cikgu berminat untuk mengetahui promo-promo terkini, khas untuk guru-guru, okay, dan ibu bapa yang mencari untuk anak-anak, boleh PM saya di nombor di bawah. Okay. Jadi sekarang ni saya nak buka satu video untuk cikgu. Sekejap, saya kena hide komen dulu. Okay, video cikgu. Macam mana saya menggunakan OneNote di dalam kelas? Alright, mana video saya? Thank you.
Okey, itu antara contoh penggunaan saya di dalam kelas. Cikgu Rani, saya share screen. Saya hanya perlu ada one note sahaja dan sebenarnya dia dah boleh capai objektif. Kalau kita rasa perlukan ada fun-fun aktiviti, kita boleh buat macam-macam. Banyak lagi aplikasi yang kita boleh buat. Okey, kita nak tahulah juga macam mana Cikgu Rani, adakah Cikgu Rani, perasaan Cikgu Rani sendiri sekarang, adakah rasa susah ke untuk berdigitai ataupun sebenarnya boleh untuk semua? Macam mana Cikgu Rani, Cikgu Rani rasa? Saya rasa mudah je, mudah. Dan saya tak sabar nak buat. Kan, mudahlah Cikgu Rani. Cikgu Rani pun dah tak sabar. Okey, walaupun baru start cuti sekolah Cikgu Rani dia bagi tahu saya tadi, dia kata petang ni dia nak tengok tutorial OneNote. Tu yang saya cakap, jomlah cikgu kita live OneNote. Hebat Walaupun baru start cuti sekolah dah nak prepare. Sebab apa? Sebab cuti sekolah sebenarnya masa untuk cikgu prepare untuk sesi seterusnya. Betul tak Cikgu Rani? Betul. Okey. Jadi kalau ada cikgu-cikgu yang masih mencari device, survey, boleh PM saya untuk dapatkan harga promosi terkini. Okey, kita ada promo harga tablet bermula daripada harga RM1,665. Okey. Tapi kena tengok kalau nak beli apa-apa device sekalipun, cikgu kena tengok cikgu punya user cikgu macam mana. Itu satu cerita juga kan, cerita tak Cikgu Rani? Okey, Cikgu Rani, kita bagi tips sikit pada kawan-kawan penonton kita. Cikgu Rani memilih Surface Pro tak silap saya. Pro Plus. Pro 7 Plus. Okey. Kenapa Pro 7 Plus menjadi pilihan berbanding Go 2, Go 3 kita? Boleh Cikgu Rani kongsikan kenapa Cikgu Rani memilih Pro berbanding Go? Okey, rakan-rakan penonton kita ada dua nama yang mana dipanggil sebagai 2-in-1 tablet. 2-in-1 tablet. Okey, contohnya cikgu boleh cabut cikgu punya keyboard. Macam saya sekarang. Ni saya punya keyboard. Jadi sekarang saya live menggunakan tablet. Tadi saya live menggunakan laptop. Sama je cikgu. Laptop ke tablet Surface, fungsi dia sama. Kita dua-dua boleh jalan kerja. Okey. Jadi kenapa Cikgu Rani memilih Pro berbanding dengan Go? Kita ada dua 2-in-1 tablet laptop. Pertama sebab Pro ni dia punya screen, dia punya tab ni lebih besar screen dia kan, 12.3, Go tu 10.5 sebab saya ni ada masalah mata, jadi saya nak screen yang besar. Okey, gitu. Cikgu Rani nak skrin yang besar. Okey, betul, saya ramai juga macam tu. Ada juga rakan-rakan guru kita, dia memang nak yang kecil je. Dia kata dia nak masuk handbag. Okey, yang macam ni, bag saya ni saya letak Pro. Saya letak Pro. Nipis je cikgu, memang tak tebal. Nipis macam ni je saya bawa pergi ofis setiap hari, pergi kelas kan. Ada guru yang nak, memang dia nak kecil masuk handbag, maka dia guna Go. Tak ada masalah. Mana-mana pun boleh. Tapi kita kena tengok spek device yang sesuai dengan usage. Kalau cikgu heavy user, cikgu jangan ambil basic Go. Cikgu kena ambil yang sesuai. Jadi kalau nak tahu boleh PM saya. Alright. Okay. Kita ada dari Sabah, daripada Ipoh, daripada Pahang. Okey, waalaikumsalam. Jangan lupa untuk isi kehadiran kita dari Terengganu. Okey, kawan Cikgu Rani ni. Okey, from Keningau. Okey, Sungai SMK, Sungai Aceh, Pulau Pinang. Okey, Cikgu Siti Arpa. Daripada Sungai Aceh ni sekolah saya berpraktikum ni. Kenangan lama ni dekat Nibu Tebai, dekat Parit Bunta tu, Sungai Aceh. Okey, daripada Sarawak, Sabah. Okey. SMK Sanglan, Cikgu Rosita. Hai Cikgu Rosita, saya daripada Perlis juga. Alright. Okey, kenapa paparan saya berbeza dengan cikgu? Paparan apa? Paparan OneNote ke cikgu? Okey, bila kita sebut pasal paparan OneNote dia ada dua jenis. Satu OneNote 2016, satu OneNote Windows 10. Okey. 2016 tu OneNote yang lama. Warna dia warna purple manggis. Okey, kalau cikgu tengok frame poster kami pada petang ni, nampak purple betul. Ini adalah warna OneNote yang terkini.
tak kira lah cikgu pakai Windows 11 ke, dia masih nama OneNote for Windows 10. Sebab apa? Sebab dia yang latest yang tu lah. Tak kira lah. Kenapa cikgu Syakira, kenapa dia bukan OneNote for Windows 11? Bukan-bukan. Nama dia dihasilkan adalah semasa Windows 10. Jadi itulah nama kita. Okay, jadi cikgu boleh download OneNote for Windows 10 yang paling latest. Alright. Tapi kalau cikgu menggunakan Android, okay, bukan Windows, okay, ataupun iOS, paparan dia lain sikit. Paparan dia lain sikit. Nama dia pun OneNote kalau kita download pada tablet. Alright. Terima kasih cikgu. Okay. Hai daripada Kelantan. Okay, Alhamdulillah. Terima kasih cikgu. Alright. Macam mana nak buat content tu? Ada nak kena download apa-apa apps ke? Macam Google Apps? Tak payah cikgu. Kita hanya perlu ada OneNote sahaja. Tak perlu nak add extension. Tak payah. Tak payah. Sangat mudah. Cikgu Fazurin boleh cuba eh. Okay, ni cikgu Nur Haji, cikgu Nur Hajibah, cikgu Nur Rizan. Waalaikumsalam. Okay, macam mana nak buat content tu? Kena ada download. Okay, sama macam saya tadi. Menarik. Yes, cikgu boleh cuba. Saya percaya ramai dah cuba OneNote, tapi saya percaya ramai lagi yang belum mencuba OneNote. Okay, cikgu boleh cuba. Banyak kelebihan. Alright. Baru tahu ke? Okey, terima kasih. Waalaikumsalam. Selamat petang. Terima kasih. Okey, daripada Sarawak. Alhamdulillah. Terima kasih. Okey, banyak lagi komen kita nak go through ni. Alright. Jadi sekarang saya nak buka satu video dulu. Okey. Saya buka satu video untuk cikgu-cikgu tengok. Okey, sekejap eh. Alright. Hi, Assalamualaikum. I'm Shakira, a mathematics lecturer at Perlis Matriculation College. So for this video, I will talk about the journey of my service and I. Do you love my service? Because it's 2-in-1 as a laptop and tablet. Okay, so for tablet, we just take out the keyboard. Alright, number 2, because it's Windows, when in form of laptop or tablet, inside is Windows. Windows is very suitable for us as a teacher or for any professional. So my third reason why I love my Surface so much, because it takes only 5 seconds to on and shut down my Surface. My fourth reason, because this is called as Surface Pen. Usually, I really love to use a Microsoft Whiteboard. Why? Because it's unlimited space. Okay, as a mathematics teacher, I can move to the left, move to the right. Okay, so let's talk about my last reason why I love my Surface for this video. I can make a lot of PDFs video. For me to record slide from PowerPoint, I will choose to use record slideshow. Now you will go to your current slide. As you can see here, if you want to start your recording, just press record. And let's see the buttons at the bottom. You have the laser pointer, your pen, your highlight, and also the color. And what's interesting here, you can put your camera or video during your recording. My second option for me to record the materials outside of PowerPoint, I will choose to use insert screen recording. Finish my recording, the videos automatically will go to my slides on PowerPoint and I can save this as a video. Thank you, Microsoft Surface. Okay, jadi sekarang kita berpatah balik kepada kita punya OneNote. Untuk kita sambung belajar, bagaimana kita nak menggunakan OneNote? Basic-basic je cikgu, kita nak yang mudah-mudah. Saya pun tak suka benda susah-susah. Okay, kita pergi, tadi kita dah sampai draw. Okay, cikgu Rani boleh pergi kepada view. Okay, view kita ada plus new windows, immersive reader, dia boleh tolong baca. Okay, biasanya untuk kelas-kelas pemulihan, okay, boleh guna function ni. Cikgu nak zoom. Okay, saya tertarik dengan page draw. Katakan, whiteboard putih. Dalam kelas pun whiteboard kita putih. Kita nak pelbagaikan, cikgu boleh pilih color. Tadi putih, sekarang dah jadi pink. Mungkin cikgu nak pilih warna kan. Ikut tema baju ke kan, page color boleh pilih. Nak hijau boleh pilih hijau. Okay, sekarang rule lines. Okay, katakan saya tambah page baru. Rule lines, mungkin cikgu nak mengajar untuk anak-anak sekolah rendah untuk menulis dengan betul huruf besar, katakan. Okay, so kita boleh tulis. Okay, kekok kan sebab saya masih on whiteboard.
Jadi kalau saya tak nak kekok, saya suka untuk kickstand. Ha, nampak eh, kalau surface cikgu boleh landingkan dia. Ha, kenapa? Sebab saya landingkan dia, saya boleh tulis dengan selesa lah. Ha, kalau cabut keyboard lagi selesa. Ha, tu A. Kalau huruf besar, huruf kecil. Jadi cikgu boleh, kita boleh menggunakan pelbagai option yang memang sedia ada dalam OneNote. Ha, kita tak perlu susah-susah nak download macam-macam. Okey, katakan cikgu nak lukis graf. Cikgu nak lukis graf. Boleh guna graf kat sini. Tak ada masalah. Okey, ambil ruler. Okey, contoh. Mana tadi shape kan? Kita buat part C. Okey, saya ambil pen merah untuk jadikan saya punya part C. Pen merah, tekan shape. Okey, tekan part C. Okey, segitiga kita. Alright. Tak mau. Okey. Delete balik. Delete. Macam biasa, cut je. Pen merah, tekan shape. Okey, ambil. Terus pergi kepada cikgu punya. Cikgu boleh lukis. Ni lagi senang sebab kita punya graf. Kalau kita nak lukis graf garis lurus. Okey. Dia dah 45 degree dah kat sini. Kan? Contoh. Okey, nak tebalkan pen. Tak ada masalah. 45 degree. Boleh terus lukis. Y equal to X. Paksi X, paksi Y. Jadi, kita boleh... dia memudahkan kita. Yang penting kita mudah. Bila kita mudah, kita seronok. Pelajar pun nampak kita seronok. Okey. Okey, kalau nak page kosong boleh patah balik. Cikgu pergi kepada kat sini je. Page color, cikgu boleh main-main kat sini je. Okey, nak delete notes. Right, yang lain-lain tu saya rasa kurang. Saya pun kurang penggunaan dia. Okey, yang lain-lain tu. Okey, help. Alright, tak ada apa. Okey, kelas notebook ini ada saya sharing pada minggu lepas. Pada minggu lepas saya ada sharing macam mana kita nak buat kelas notebook. Okey, apakah kelas notebook sebenarnya? Ini adalah kelas notebook. Di mana saya ada buku-buku pelajar. Okey, saya tunjuk contoh cikgu. Kalau cikgu boleh masukkan pelajar dalam OneNote, cikgu boleh create kelas notebook. Okey, cikgu boleh buat buku. Dalam ni ada pelajar. Nampak? Solution pelajar. Pelajar, dia ada buku dia. Jadi mudah. Saya rasa kalau pelajar apa form, cikgu boleh cuba untuk pelajar masukkan buku sebab mudah. Supaya dalam kelas pun kalau cikgu bawa LCD, cikgu boleh terus buka buku pelajar untuk kita contoh. Ini adalah contohlah. Okay, ini adalah kelas notebook. Kelas notebook ni kalau nak cerita macam mana nak buat, okay, dia perlu satu sesi asing lah. Minggu lepas saya dah buat dengan Dai. Okay, tapi minggu lepas tu agak nervous lah sebab lama tak live kan. Okey, ni contoh dia. Jadi cikgu, pelajar dia hanya perlu masukkan sahaja. Nampak pelajar ni dia just snap gambar buku dia. Okey, ni buku dia kan? Dia snap gambar dan dia masukkan sebagai picture. Dalam dia punya OneNote. Jadi saya boleh check dan saya boleh bagi feedback. Okey, kalau saya nak bagi pesanan, saya boleh audio tadi kan? Jadi saya minta pelajar ni buat correction. Jadi dia boleh tahu semasa. Tak semestinya semasa kita jumpa dalam kelas saja kita berhubung dengan pelajar. So ini adalah kelas notebook. Kalau cikgu-cikgu boleh menggunakan, rasa mampu, pelajar-pelajar boleh untuk bagi kerjasama, saya sangat menggalakkan cikgu-cikgu guna kelas notebook sebab dia sangat banyak kelebihan. Alright. Dan audio lah. Audio tadi kalau cikgu nak record suara. Okay. Sebenarnya itu sahaja dalam OneNote. Kalau cikgu nak share pun boleh. Kenapa saya gunakan kelas notebook? Sebab saya pun tak larat nak share banyak kali dengan pelajar. Maksudnya kita kena masukkan nama pelajar kan. Kita masukkan email. Tapi kalau kita ada kelas notebook, senang semua dalam tu. Alright. Okay, macam mana Cikgu Rohani? Macam mana sekarang? Apa sayang? Okey, saya sangat teruja nak belajar ni, nak menggunakan ni. Terima kasih Safira kerana hari ni macam bertuah mempelawa saya belajar ni, OneNote ni. Terima kasih Cikgu Rohani sebab join saya. Okey, tengok, committed Cikgu Rohani Dah nak bersara pun masih belajar apps terkini. Kalau Cikgu Rohani boleh, yang lain pun mesti boleh. Tak ada masalah kan Cikgu Rohani? Alright, kita ada daripada Senawang. Okey, kita ada soalan daripada Cikgu Nurul Fariha. Kalau snip object,
Lepas tu save, boleh ke kita copy paste masuk di OneNote? Boleh cikgu. Kita boleh insert ataupun cikgu boleh copy paste sahaja. Tak ada masalah. Okey, sebagai contoh eh. Saya cuba untuk print screen. Kita panggil print screen eh. Print screen kita punya sesi pada petang ni, studio. Saya cuba, saya tunjuk kat cikgu. Saya cuba masukkan di saya punya sekejap mana dah tadi. Okay, saya punya OneNote. Alright. Okay, ini saya print screen tadi ataupun snip. Saya masukkan kita punya gambar. Apa saja bahan kita. Cikgu Rani boleh nampak? Nampak gambar. Itu hasil saya. Katakan cikgu nak print screen gambar solution pelajar kan. Snipping tools. Cikgu guna full screen snip. Apa sahaja print screen ke kan. Ini adalah antara shortcut yang kita kena manfaatkan. Jadi cikgu boleh conteng. Contenglah apa sahaja di gambar. Contoh saya nak highlight dekat sini, kat sini. Jadi kita boleh conteng. Okey, macam tu. So boleh cikgu. Tak ada masalah. Memang boleh. OneNote adalah medium untuk kita susun bahan kita secara sistematik. Tersusun, cantik, kemas. Elok. Elok duduk setempat. Alright, kita tengok komen-komen. Sebab sebenarnya dah habis dah macam mana nak guna OneNote. Settle dah. Okay, titik. Kita seal dah. Cuma kalau nak belajar pasal kelas notebook, dia kena another session pula. Alright, kelas notebook dia panjang sikit lah. Sebab dia melibatkan pelajar eh. Okey, mudah, sungguh menarik. Terbaik, alhamdulillah terbaik. Okey, menarik. Yes, sangat menarik. Okey, cikgu-cikgu jangan lupa isi form sebab sekali lagi saya dah nak buat cabutan bertuah. Kita nak. Alright. Cikgu Syah, terima kasih. Terima kasih cikgu. Okey. Alright, kalau cikgu-cikgu sedang mencari device ataupun tengah survey berkenaan dengan Microsoft Surface, boleh PM saya dekat bawah ni nombor. Okey, sekarang ni kita ada 0% installment. Cikgu boleh buat selama 24 bulan. Okey, kepada yang berminat boleh PM saya. Kalau tak nak installment, nak cash pun boleh. Tak ada masalah. Okey, kita pelbagaikan pilihan untuk cikgu. Waalaikumsalam. Menarik. Terima kasih menariknya. Ya, betul. Terbaik dan mantap. Betul. OneNote ni terbaik dan mantap. Yes, memudahkan tugasan hakiki. Sebab itulah cikgu kena pilih device yang boleh memudahkan cikgu. My recommendation would always be Microsoft Surface. Sebab saya pakai, saya share, saya guna, saya share. Yes, best. Good sharing. Thank you cikgu. Yes, ada pembaris. Betul. Waalaikumsalam. Bestnya, menarik ya. Okey, tak banyak sangat pasal OneNote sebenarnya. Setakat selagadah saya tunjuk tadi pun cikgu dah boleh guna macam-macam. Saya percaya cikgu boleh explore lebih banyak. Okey, terima kasih cikgu Mona, Wan Ahmad, cikgu Sarah, cikgu Liz, cikgu Mazia, cikgu Norizan, cikgu Asnia, SK Pekan Pintas Sabah. Alright. Cikgu Muhammad Hanafi, Cikgu Chan, terima kasih. Konsep sangat bermanfaat kepada semua guru, terima kasih. Okey, bila kita sebut guru kan, sebenarnya OneNote ni berguna juga untuk pelajar. Pelajar universiti, pelajar apa form kalau dia nak menggunakan di telefon. Okey, OneNote dia boleh boleh capai di telefon dia. Dia boleh insert kan, terutama kalau telefon ada pen, lagi mudah kerja pelajar. Dia boleh buat note taking eh, semasa dalam dewan kuliah dia boleh catat. OneNote pun tersusun untuk pelajar. Sebenarnya bukan pelajar saja, pengurusan pentadbiran, guru besar, setiausaha boleh menggunakan OneNote sebagai medium untuk meletakkan dokumen ataupun minit mesyuarat. Boleh cikgu. Boleh cikgu, cikgu boleh print kepada PDF. Okey, saya tunjuk contoh eh. Contoh eh, ini paparan dia. Cikgu nak print kepada PDF. Okey, tak boleh. Tak boleh besar. Cikgu kena ada tiga titik ni. Cikgu Rani boleh nampak? Boleh, boleh. Pilih print. Okey. Dia keluar print kan? Tulis Microsoft Print to PDF. Okey, Microsoft Print to PDF. Dan cikgu tekan print saja. Nanti dia akan tukar kepada bentuk PDF. Okey, sebagai contoh nota. Okay, saya tipakan desktop. So dia akan save sebagai PDF. Itu cara dia. Sangat mudah. Dia printing. Cikgu nak print direct printer
pun boleh. Guna Surface pun cikgu boleh guna printer. Jangan ingat sebab kita tablet kita tak boleh buat. Tak. Kita tablet setanding komputer biasa. Itulah Surface. Alright. Cikgu Azam, Cikgu Azamah, Cikgu Nordin. Alhamdulillah, terima kasih cikgu petang-petang ni pun. Sudi join cuti sekolah. 3 minggu cikgu Rohani cuti sekolah. Ya. Hampir 3 minggulah. 3 minggu sebelum terima pelajar kelas baru. Semua feature dalam OneNote free. Ya cikgu. Kita tak ada yang macam kita kena bayar, tak ada. Free saja. Okey, selamat petang. Ya, menarik. Macam nak ajar maths juga. Okey. Saya suka sebenarnya kalau saya sebagai pelajar, kalau kelas bahasa Melayu, kelas bahasa Inggeris kan, sejarah, bila cikgu menggunakan warna, cikgu boleh highlight. Macam kita boleh insert picture. So, benda tu dah jadi lebih menarik berbanding dengan kita bergantung kepada buku teks fizikal sahaja. Saya percaya kalau ada usul-usul digital sikit pun tak apa cikgu. Dia dah boleh menarik minat pelajar. Okay. OneNote boleh tukar background. Contoh nak ada graph paper as background. Boleh, tadi saya dah tunjuk cikgu boleh tukar kepada grid. Kalau cikgu nak masukkan graph paper pun boleh. Okay, sebagai image lah. Boleh, tak ada masalah. Terima kasih semua. Alright, Padu, terima kasih. Waalaikumsalam, terima kasih cikgu. Alright, ni cikgu Khairul Azniah ni daripada Perlis. Dah memiliki Surface bersama dengan saya juga. Dah hampir 2 tahun. Masih seronok dengan Surface. Cikgu Khairul Azniah. Okey, cikgu. Cikgu Jamilah daripada Kedah. Waalaikumsalam. Surface dah baik. Alhamdulillah. Saya pun setuju. Bukan sebab saya agent. Tidak. Sebab saya guna. Saya percaya bila saya guna, saya seronok. Sebab tu saya boleh share pada petani. Kalau saya tak seronok, saya tak share. Betul tak cikgu? Cikgu Rani. Okey. Alhamdulillah. Pukul saya menarik. Alright. Okey, banyak lagi. Okey, dah cikgu-cikgu dah isi ke form? Sebenarnya saya bagi masa untuk cikgu-cikgu isi form. Terima kasih cikgu ikut jatuh cinta dengan OneNote. Yes, we should fall in love with OneNote and Surface. Okey. Sekolah Kebangsaan Sultan Yahya Petra, Kuala Krai. Okey, tak pernah guna OneNote sebelum ni, nampak mudah. Yes, cikgu Hanafi boleh cuba OneNote. Memang sangat mudah. Alhamdulillah kita terfikir untuk buat petang ni. Saya duduk fikirkan mungkin ramai dah biasa dengan OneNote sebenarnya. Sebab kita pun perkongsian berulang kali. Alright. Alhamdulillah. Okay. Terima kasih. Kita tengok kita banyak lagi kan. Kat mana nak isi form, boleh dapatkan di link. Dapat link kehadiran. Dalam group channel. Okey, saya pass form Cikgu Aman pun ada pass form. Okey, sekejap Nanti saya letak form di Facebook saya juga. Syakira Ahmad Sanusi untuk form kehadiran. Okey, form ini saya akan tutup. Saya tutup selepas tamat kita punya sesi lah. Alright. Okey. Okey, saya ada bagi form. Kenapa tak letak di sini? Boleh ke? Cikgu boleh? Saya cuba letak Cikgu Kamal tapi ada yang kata tidak boleh tekan. Right. Saya letak di group Digital Classroom Cikgu. Sekejap Okey. Saya letak di group Digital Classroom. Okay, Digital Classroom Malaysia, cikgu-cikgu boleh join Nampak? Digital Classroom Malaysia, cikgu boleh join. Search sahaja group tu di Telegram dan cikgu boleh join group tu. Okay, group tu banyak perkongsian digital. Okay, boleh tekan kat YouTube, tak ada link kanan. Okay, saya letak juga di YouTube. Sebab tadi cikgu Aman dia kata dia boleh tolong letakkan. Tak apa, saya letak. Kita bagi ruang masa untuk cikgu-cikgu. Okay, saya letak di komen Okey, kejap Saya cuba untuk letak di bahagian komen di video YouTube. Okey, kejap. Okey, kalau ada sebarang soalan, cikgu boleh kemukakan. Kalau ada yang saya boleh jawab, saya cuba untuk jawab pada cikgu-cikgu.
Okay, dia ada setting pula allows all comments save. Okay, kita tunggu sekejap eh. Okay, sambil untuk saya letak link untuk kehadiran. Maaf cikgu, tak boleh letak dekat sini sebab cikgu tak boleh tekan. Saya akan letak di YouTube saya. Okay, YouTube Syakira Mat Sanusi. Madam Syakira Sanusi, cikgu boleh ke YouTube link di sana nak. Okay, saya akan paparkan video. Okay, untuk tontonan cikgu-cikgu. Are you kidding me? I'm getting sick of the industry, oh please. These subs wanna kill me, but I won't let it. And I try to give them hell, but they don't get it. So I tell myself when I sleep at night, don't lose sight, baby, don't lose sight. This life will get you down, but I keep living. So I tell myself when I sleep at night, don't lose sight, baby, don't lose sight. My name is Daisuke Okamoto. I'm from Japan, and I'm making art. With Surface, it's very easy. This pen gives feeling of drawing on paper. I can zoom in and zoom out, and I can rotate. You can also take out the keyboard and draw like a tablet. It's not just computer, it's Surface. So I'm excited what I'm gonna do next. Okey, saya tahu cikgu-cikgu tengah mencari link, betul? Sekejap eh. Okey, sekejap. Sekejap saya paparkan. Okey, di mana cikgu boleh dapat link? Okey, saya letak kat komen kat sini. Okay. Alright, sekejap. Cikgu boleh ke Facebook saya ataupun Facebook Cikgu Aman. Okay, di posting berkenaan dengan sharing pada petang ni. Lima belah minit aje lah. Hujan semakin lebat. Hujan semakin lebat. Okay, 15 minit. Okey, ha, cikgu boleh ke Facebook saya dan dapatkan link di sana. Okey, saya akan komen, saya akan letak di bahagian komen. Right? Okey. Ha, cikgu boleh dapatkan link di sana untuk claim SPL KPM cikgu. Okey. Ha, boleh tengok eh. Saya punya posting boleh nampak ke eh? Berkaitan dengan petang ni. Saya tag Cikgu Aman. Cikgu boleh dapatkan link di ruangan komen. Okay. Alright. Okay. Cikgu boleh ke sana. Okay, saya rasa sampai situ sahaja. Okay, kita akan terus buat cabutan bertuah untuk petang ni. Okay. Okey, kita ada seramai lebih pada 1,000 eh pada petang ni. Okey. Alright. Okey, ya eh sampai sana.
Saya tengah. Kita stop screen. Okay. Alright. Kita stop screen. Saya tengah masukkan nama cikgu untuk kita punya sesi cabutan petuah pada petang ni. Alright, salah satu apps yang cikgu-cikgu boleh guna adalah Wheels of Names, yang mana cikgu boleh buat aktiviti dengan pelajar. Jadi sambil tu, kita on video dulu sambil. So tadi adalah Surface Pro 8 yang akan sampai pada awal Mac ni ya. Kita akan sampai. Siapa yang pre-order Pro 8 sebelum Surface sampai, kalau cikgu pre-order, cikgu akan dapat hadiah percuma mouse dan bag. Dua hadiah percuma bernilai almost RM500. Okay, tu promo yang paling best lah. Rugi kalau tak grab, kalau cikgu-cikgu masih mencari. Okay, sekarang cikgu Rohani boleh nampak saya punya paparan Wheels? Boleh. Boleh. Okey, sekarang kita akan cabut empat nama. Okey, untuk cabutan petua kita pada petang ini. Okey, saya kata ada lima tapi satu kita akan hadiahkan kepada Cikgu Rohani kerana sudi untuk join kita pada petang ini. Alright, so kita spin nama yang pertama. Berat ni ya, sebab ramai ya. Okey, tanya Cikgu Siti Mandak Beci Yusof, penerima kita pada petang ni. Okey, nanti kita akan hubungi. Once kita dah ready hadiah daripada Microsoft, saya akan hubungi cikgu sendiri. Alright. Okey. Pastikan cikgu meletak nombor telefon yang betul dalam form eh. Okey, Cikgu Rahana Beci Tajuddin, tanya. Okey, bertuah pada petang ni. Dapat hadiah special daripada Microsoft Malaysia. Okey, tanya Cikgu Muhammad Rizal bin Ismail. Okey, tanya diucapkan. Dan yang terakhir penerima bertuah kita pada petang ini jatuh kepada... Berat Wheels ni. Cikgu Farida binti Taib. Tanya. Okey. Itulah pemenang-pemenang kita pada petang ini. Okey, saya stop sharing screen dulu. Okey. Dah maksimum dah, Umi tinggal dekat tepi. Alright. So itu sahaja untuk petang ni. Alhamdulillah. Okay. Tahniah kepada semua pemenang. Dah habis. Ya, dah habis dah cikgu. Okay. Alright. Okay. Kehadiran. Boleh eh. Saya dah letak di link YouTube. Okay. Di link. Jadi saya akan copy paste di bahagian komen. Sekarang saya tak boleh komen lagi dekat YouTube. Bahagian komen. Kali kita ada live chat. Sekejap saya akan letak dan saya akan buka lah waktu untuk cikgu isi-isi borang kehadiran bagi yang tak dapat isi tadi. Alright. Tahniah kepada semua pemenang. Okey. Okey. Jadi itu saja. Terima kasih. Alright. Jadi itu saja. Clear suara. Okey. Bila sebut clear suara ni kan sebenarnya
saya pakai Jabra je cikgu eh. Okay. Sebab Jabra ni dia ada passive noise cancellation. Kalau bunyi kuat sangat dia masuk. Tapi yang penting suara kita memang clear dan kita punya telinga ni tak sakit. Sebab dia memang bezalah. Saya beli dekat Shopee 3-4 biji juga headphone. Beli dia besar gerabak tu kan sakit. So cikgu kalau berminat dengan apa saja device digital, okay, digital learning, digital teaching yang di anda cikgu Ahmad, tak kiralah projector, Surface, Jabra, WDA, cikgu boleh PM saya. Nanti kita akan buat sesi seterusnya, mungkin kita tengok macam mana kita nak guna Surface di dalam kelas fizikal. Maksudnya kita akan menggunakan LCD dan WDA, alright. So itu sahaja untuk petang ini. Jadi kita beri peluang kepada Cikgu Rohani. Okay, apa pendapat Cikgu Rohani kepada guru-guru di luar sana? Adakah sukar untuk kita menggunakan digital ink? Tak kira lah kelas online ataupun kelas fizikal. Dan pendapat Cikgu Rohani berkenaan dengan Surface sebagai penutup pada petang ini. Silakan Cikgu Rohani. Okay, saya berpendapat bagi cikgu-cikgu yang belum ada lagi Surface, tak rugi membeli Surface ni. Saya rasa sangat berbaloi. Dan kalau nak beli Surface, saya rasa kita melalui Cikgu Shakira sebab dia punya selepas beli, dia punya perkhidmatannya servis dekat saya sangat bagus. Okay. Mudah je kalau saya tak faham apa, dia mudah je melayan saya. Tak kira masa. Malam pun dia layan juga. Terima kasih Cikgu Shakira dan juga Cikgu Aman. Alright, terima kasih Cikgu Aman sebagai penganjur kita pada petang ni. Terima kasih Cikgu Rohani. Yang saya tahu memang saya boleh kongsi lah. Okay, tapi saya pun bukanlah guru digital, bukan guru sains komputer. Saya tak pandai banyak juga. Okay, jadi kalau benda yang kita tak tahu, kita masuk kepada Surface Family. Okay, yang beli melalui team education, kita ada Surface Group eh. Cikgu Rohani pun dah masuk dalam group tu. Berapa dah member kita? Beribu saya rasa dalam tu. Okay, dalam tu Cikgu Aman ada lantik, Cikgu Aman juga lantik pegawai untuk bahagian technician. Kita ada Microsoft Hotline untuk bahagian teknikal. Yang complicated kita tanya, yang simple-simple saya boleh tolong. Macam itulah, okay, kita sama-sama belajar. Alright, mana nak isi kalian? Selepas ni, siaran ni cikgu boleh pergi kepada video YouTube, di YouTube saya. Okay, Madam Shakira Sanusi. Okay, dan saya akan letak di bahagian komen. Saya akan buka kehadiran beberapa jam selepas sesi kita pada petang ini. Alright, okay. Surface Family tu hanya untuk yang beli Surface dengan team education sahaja. Jadi cikgu, jangan beli kat luar, beli dengan saya. Okay, beli dengan team education. Alright. Okay, link cikgu boleh dapat. Selagi saya akan bagi di channel-channel kita bersiaran. Okay. Alright, okay, so itu saja untuk petang ni, dah masuk asar dah pun. Okay, so itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan terima kasih bersama dengan kami pada petang ini. InsyaAllah ada rezeki, panjang umur, kita jumpa lagi. Terima kasih Cikgu Rohani dan selamat berdigital in dengan Microsoft Surface. Terima kasih Cikgu Shakira, terima kasih semua. Bye. Bye. World of pure imagination. Take a look and you'll
nothing to